Lihat TNB sekarang ini. Bil elektrik melonjak naik. Alasan sangat remeh. Iaitu kerana COVID kita gunakan lebih. Tetapi lonjakan itu terlalu tinggi. Saya dalam elektrik ini, ini yang saya nak buat. Saya nak panggil dia. Nak bagi panggil dia minum teh. Empat-empat syarikat ni panggil bagi minum teh. Dia pejabat. Putrajaya lah maksud tu bukan, insyaAllah. Kemudian saya kata, nah minum teh. Teh panas. Tapi gula tak ada. Sebab tokek gula ada situ. Saya kata dengan gula you mahal tu tak mahal. Jadi saya tak mau belanja gula you. Jadi you minum habiskan secawan tu teh O yang tawar. Sebab you pergi kempen, harga gula naik, jangan minum, jangan membawa gula. Kamu try tawar dengan minum gula. Itu je nak ajar dia orang bagi dia faham orang rakyat. Kemudian saya kata bagi agreement ini yang saya suruh study. Give them the agreement. Saya kata tengok agreement ini dan dalam tempoh 2 minggu mari balik kepada saya dengan cadangan bagaimana nak turunkan kadar elektrik supaya saya boleh umum kepada negara dalam tempoh 1 bulan kadar elektrik negara turun. Dalam pakej rangsangan ekonomi yang lepas, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak RM500 juta bagi tujuan pemberian diskaun 15% ke atas bil elektrik sektor pelancongan dan 2% bagi sektor komersial, industri, pertanian dan isi rumah di Semenanjung Malaysia mulai 1 April 2020. Sebagai tambahan, kerajaan bersama Tenaga Nasional Berhad akan menambah peruntukan sebanyak RM530 juta lagi untuk memberikan diskaun berperingkat antara 15% sehingga 50% mengikut penggunaan kadar elektrik dengan had maksimum 600 kilowatt sebulan. Diskaun 50% ini akan diberikan kepada penggunaan elektrik bawah 200 kilowatt, 25% bagi penggunaan antara 201 sehingga 300 kilowatt dan 15% bagi penggunaan 301 sehingga 600 kilowatt. Diskaun ini akan berkuat kuasa bagi tempoh 6 bulan mulai bil bulan April 2020. Sementara itu, diskaun sebanyak 2% seperti dimaklumkan sebelum ini akan terus dinikmati oleh semua pengguna isi rumah.